bisa. Nak dimakai. Juga kita tengok. Aku jadi tak kenal. Sekarang kita nak pergi. Kita dah sampai Monster Chicken. Wih, cantik sikit. Hai. Adan? Yes. Dah perfect tau. Apa jadi? No. Ni apa? Hati. Nani? Dah try ke berapa ni? Macam apa? Bukan. Dengan cara Bain Mary. What the fuck? Member dengan belajar baking. Ni member tu tadi. You like guys. Esok. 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 Cuma minum sikit air tu. Reaction. Ah, sedap. Cuba air, cuba. Nombor air. Nombor air. This is basically ni lah makanan kita orang bila korang bosan. Korang semua nak buka salad. Kenapa salad je? Brown rice. Brown rice salad hari ni. Dah dus. Berhentilah belajar makan. Kan semalam aku makan. Dapat tu, gula-gula tu. Tu, cawan hitam tu kat situ. Cawan hitam tu apa? Isi gula-gula. Kenyang. Banyak lagi ke dok nak membaca? Banyak. Balik. Thank you. Catherine nak tomorrow paper. Oh, ya. Oh, ya. Are you ready, Kat? What the fuck? Got exam also. Yeah, tomorrow Thursday. Thursday. Sebenarnya saya dah stres. Help. Tengok file fokus. Fokus belajar bagus. Ni dah tak boleh belajar dah. Kita tengok orang belakang. Ish. Fokus buat assignment. Ya Allah, mesti bodoh muka ini. Masih bodoh. Okay, dan ke seorang. Kita nak pergi Krispy Kreme je pun. We gonna buy Krispy Kreme guys. Kita dah sampai di DP untuk beli Krispy Kreme. Last week dekat uni sebelum exam. Yalah. Lagi. Mana pintu dia? Oh. Ini dia. Oh my god. Wih, dah lama tak jumpa tu. Macam ni je. Ha, beli. Wih, sedapnya. Okay. Ni nak beli benda apa sebenarnya? Nak beli donat ke? Nak beli ni? Terang confused. Tak ada memang pakai bekas tu je kan sebenarnya? Sebab Hanan dulu beli macam ni, saya boleh beli empat. Oh, ya? Ya. Okay dah. Ya. Eh. Cuma basi. Cuma basi ya, tapi tak apa lah. Extra orang kata. Kenapa tak pakai tu? Haa, tu dia. Saya ni empat je. Padahal ambil empat je. Alright. Apa? Tanya pula flash ke tak? Ui, tapi macam tak logik kan? Ya, ni yang kita mahukan tapi ni.